Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerjasama erat antara pihak industri dan institusi pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET perlu diperkukuhkan lagi untuk memastikan graduan terus kompetitif di peringkat global terutamanya dalam bidang-bidang teknikal yang kritikal. Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan berkata negara memerlukan tenaga pengajar yang bukan sahaja berkemahiran tinggi dalam bidang teknikal tetapi juga sentiasa berinovasi dan berupaya mengikuti perkembangan teknologi yang pesat. Berucap pada Majlis Convocation Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE ke-32 yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin juga menekankan dalam era revolusi industri keempat, teknologi seperti kecerdasan buatan AI, Internet of Things IoT dan Big Data Analytics memerlukan perubahan cara bekerja dan berinteraksi. Perlu bersedia untuk menghadapi cabaran-cabaran baru dan memanfaatkan peluang yang ditawarkan oleh industri 4.0. Ini termasuklah penguasaan teknologi digital pembangunan kemahiran baru yang berkaitan dengan otomasi, robotik dan keupayaan untuk bekerja dalam sistem yang semakin canggih. Saya percaya bahawa IBT telah menyediakan asas yang kukuh bagi graduan untuk menjadi peneraju dalam era ini di mana inovasi dan kreativiti adalah amat penting. 899 orang yang mengikuti pelbagai program latihan di IBTE menerima sijil majlis berlangsung di pusat persidangan antarabangsa Berakas. Majlis Convocation IBTE ke-32 diteruskan dengan penyampaian sijil kepada para graduan dari peringkat sijil kebangsaan pendidikan teknikal and tech dan sijil kemahiran kelayakan perindustrian ISQ. Penyampaiannya kepada 616 graduan disempurnakan oleh Dato Seri Paduka Awang Haji Muhammad Azmi bin Haji Muhammad Hanifah, Timbalan Menteri Tenaga di Jabatan Perdana Menteri selaku pengerusi Lembaga Pengelola IBTE. Majlis diselanjurkan dengan penyampaian anugerah pelajar terbaik kepada empat orang penerima. Amizul bin Anggang Sempena sambutan ulang tahun ke-40 hubungan diplomatik antara Republik Korea dan negara Brunei Darussalam, satu upacara menanam pokok telah diadakan di Mule Community Garden, daerah Yongdongpo, Seoul, Republik Korea. Ia merupakan sebagai simbol persahabatan berkekalan dan perkongsian yang semakin meningkat antara kedua-dua negara dengan komitmen bersama untuk menangani perubahan iklim dan mempromosikan pemeliharaan hutan. Upacara dianjurkan dengan kerjasama antara Kedutaan Negara Brunei Darussalam di Seoul, Pertubuhan Kerjasama Hutan Asia dan Daerah Yongdongpo-gu dengan sokongan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri Republik Korea serta Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan Negara Brunei Darussalam. Antara yang menyertainya Tuan Kim Dong Bae Pengarah AM Hal Ehwal ASEAN dan Asia Tenggara, Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri Republik Korea dan puan yang terutama Pengiran Hajah Noria binti Pengiran Lela Wijaya, Pengiran Haji Yusof, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Korea. Universiti Brunei Darussalam UBD dengan Oxford Green Innotech Ox Green memulakan kerjasama penting dengan pemetraian Memorandum Persefahaman MOU penanda tanganan perjanjian untuk memajukan teknologi tenaga lestari itu berlangsung di UBD menandatangani bagi pihak UPD Dr. Hazri bin Haji Kefli, Naib Chancellor UPD, manakala mewakili Ox Green secara maya Dr. Sim Sun Wu, Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengasas bersama Ox Green. Melalui kerjasama tersebut, kedua-dua pihak akan meneroka penyelidikan dan inovasi mengenai penyelesaian tenaga bersih, terutamanya tenaga hidrogen. Kerjasama juga bertujuan untuk menggalakkan kesedaran dan penggunaan amalan tenaga lestari melalui inisiatif bersama dan program pendidikan. Dalam mendukung usaha negara untuk meningkatkan keberkesanan ekosistem keselamatan dan kesihatan pekerjaan OSH serta selaras dengan wawasan Brunei 2035, Kemarin diadakan bengkel memperkukuh piawaian keselamatan dan kesihatan pekerjaan di negara ini. Bengkel Anjuran, Otoriti Kebangsaan Keselamatan, Kesihatan dan Alam Sekitar China, Brunei Darussalam dengan kerjasama Pertubuhan Buruh Antarabangsa, ILO, berlangsung di Ibu Negara. Bengkel dirasmikan oleh Awang Haji Mohsin bin Haji Ahmad, Ketua Pegawai Eksekutif China, dihadiri oleh para wakil daripada pelbagai pihak berkepentingan. Bengkel memberi tumpuan kepada persediaan negara dalam melaksanakan komitmen di bawah Konvensyen Rangka Kerja Promosi bagi Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 2006. Bengkel Memperkukuh Piawayan Keselamatan dan Kesehatan Pekerjaan diteruskan dengan sesi perbincangan berkumpulan mengenai penetapan keutamaan hasil daripada penemuan awal terhadap profil kesihatan keselamatan pekerjaan negara Brunei Darussalam. Perbincangan dibahagikan kepada dua sesi interaktif. Kumpulan pertama memberi tumpuan kepada para peserta untuk mempertimbangkan dan memberi pandangan manakala kumpulan kedua mengenal pasti bidang keutamaan mengenai keselamatan dan kesihatan pekerjaan serta strategi yang boleh dilaksanakan. Sementara itu dalam sesi plenari mengenai pelan hala tuju pembangunan program keselamatan pekerjaan kebangsaan, para peserta berpeluang mengenal pasti aktiviti utama yang boleh dilaksanakan dan dimasukkan dalam program ke arah mempertingkatkan keselamatan dan kesihatan pekerjaan di negara ini. Anugerah Inovasi Kecerdasan Buatan AI Coursera 2024 bagi rantau Asia Pasifik kepada Universiti Brunei Darussalam UBD menempatkannya antara universiti terbaik di seluruh dunia atas pendekatan inovatif kepada pendidikan AI. Menurut penolong Naib Chancellor Pendidikan UBD, pencapaian tersebut berdasarkan tiga kriteria penting iaitu inovasi, pengalaman pembelajaran dan kemahiran. Program AI terapan jelasnya memastikan para pelajar menerima pendidikan bertaraf dunia dalam bidang AI menerusi program itu juga mampu menjadikan mereka sebagai graduan yang siaga industri sejajar dengan wawasan Brunei 2035. UBD, ya, untuk lebih fokus ya, untuk memperkukuhkan kedudukan UBD ini sebagai uh, institusi inovasi adalah dengan memberi tumpuan kepada pembangunan penyelesaian AI. Program-program ataupun major studies yang ditawarkan dari fakulti-fakulti lain ya, uh, disarankan untuk um, projek jurang-jurang fourth year ya, uh, untuk menggunakan pakai AI. Kolaborasi industri ya, juga salah satu daripada ya, fokus utama dan integrasi penyelidikan AI dalam pelbagai bidang. Pesawat pengangkut C-295MW Tentera Udara di Raja Brunei TUDB meneruskan misi bantuan kemanusiaan dan bencana HADR di Republik Filipina pada hari kedua dengan membuat penerbangan pertama pada 28 Oktober menghantar 3.4 tan kain terpal untuk membantu mangsa terjejas. Menurut kenyataan Kementerian Pertahanan, kargo tersebut diterbangkan dari pangkalan udara Kanal Jesus Velamor, Manila ke lapangan terbang terbangsa Bekol Luzon, Republik Filipina. Sementara itu, dua penerbangan yang dijadualkan kemarin tidak dapat dilaksanakan disebabkan cuaca kurang mengizinkan. Usaha bagi bantuan logistik udara diteruskan hari ini tertakluk kepada keadaan cuaca. Manakala Pasukan Bantuan Kemanusiaan dan Bencana Angkatan Bersenjata di Raja Brunei yang kedua berlepas hari ini menggunakan dua buah helikopter Black Hawk S-70I TUDB. Bank Islam Brunei Darussalam BIBD menerima keahliannya sebagai UN Global Compact yang berinisiatif sebagai sukarela untuk pembangunan, pelaksanaan dan pendedahan amalan perniagaan yang bertanggungjawab. Dengan pencapaian ini, BIBD menerajui sektor kewangan dan sektor swasta negara Brunei Darussalam yang ditubuhkan bagi menetapkan standard untuk kemampanan pembezaan utama dalam industri perbankan. Keahlian BIBD disampaikan oleh Encik Farozi Nadar, Eksekutif Pengarah Rangkaian Global Compact PBB Malaysia dan Negara Brunei Darussalam kepada pihak BIBD, Awang Junaidi bin Haji Masri, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif. Dengan menyertai UNGC, BIBD menyelaraskan dirinya dengan lebih 20,000 syarikat yang komited di seluruh dunia untuk mengambil tindakan pernyataan yang bertanggungjawab bagi mewujudkan dunia yang lebih baik. Juga hadir Tan Zi Ying, Ketua Perhubungan Ahli Rangkaian Global Compact PBB Malaysia dan Negara Brunei Darussalam. Seorang lelaki penduduk tetap dihadapkan ke mahkamah atas kesalahan di bawah Seksyen 146-1-D Perintah Eksais 2006. Muhammad Aiman Putra bin Abdullah Laju alias Keres Mandy, 36 tahun, didapati memiliki 209 karton rokok pelbagai jenis tanpa kebenaran yang sah, tertuduh mengaku salah dan dikenakan denda RM153,800 atau 23 bulan penjara jika gagal membayar keseluruhan denda. Sementara itu, Haji Zaidi bin Haji Jaafar, warga tempatan berusia 50 tahun berdepan dua pertuduhan kerana memiliki 8 katan dan 12 paket rokok pelbagai jenis serta 10 tin dan 6 botol minuman keras pelbagai jenis. Tertuduh dikenakan denda keseluruhan RM13,760 atau 14 bulan penjara jika gagal menjelaskan denda.